Assalamualaikum. Ini kita ada sebiji Toyota Hilux. Toyota Hilux ni bila tekan brek dia bergegar. Jadi kita check dia punya disc dah bengkok, kita nak skimming disc dia. Okey, ni disc dia. Ni disc dia. Kita tengok macam mana skimming disc Hilux dekat LAN Automotive Engineering Work. Datang sini jack terus, dekat sini juga buat skimming disc. Tak perlu nak hantar bagi orang sebab dia memang dah ada mesin dekat sini. Jom kita jalan-jalan lagi. Okey, daripada situ kita boleh tengok ni brek, macam-macam brek. Ni Asia pula nak tukar brek depan belakang. Sebab Asia nak upgrade brek. Jalan-jalan lagi tengok tempat dia ada apa. Oh, Toyota Hilux kalau nak upgrade brek. Tu tengok. Oh, memang cantik pah. Dan tengah menonton, harap boleh tekan button subscribe dekat bawah tu. Support-support sikit bos. Tekan loceng sekali. Tengok, macam-macam ada. Kalau sport ring rosak pun dia ada repair. Sport ring rosak. Okay, sport ring tengok. Sport ring Mazda. Bapak-bapak sport ring pun ada sini. Ni besar-besar sport ring. Yang tak pernah tengok lagi, boleh tengok lagi. Banyak lagi dekat video LAN Automotive Engineering Work dekat YouTube tu. Boleh tengok satu-satu video. Macam-macam barang dia buat, dia orang buat. Okay, ni sport rim. Banyak oh. Okay. Oh, ni lagi cantik. Ni dah skim. Berkilat tu. Kilat. Kita tengok dia orang skim pula. Kita boleh tengok dia nak skimming disc macam mana, buka disc macam mana, buka kaliper macam mana. Jom kita tengok. Okey. Nak skimming disc kena buka dia punya kaliper dulu. Dah buka kaliper. Turun. Okey, ambil disc. Jom kita tengok mana tempat dia skimming disc. Datang sini satu tempat je terus boleh buat skimming disc. Tak perlu dah nak pergi ke sana ke sini, ke sana ke sini. Dia terus boleh skimming disc kat sini. Tengok ah, ni sebelum skim. Ah, ini dia boleh tengok macam mana. Okay, ni disc Toyota Hilux tadi, nampak? Ni bekas dia dah kita dah kena, dia sampai habis naik atas. Mana dah siap. Kita tunggu sampai siap ah. Kita tengok. Yang ni tinggal lagi satu keping, yang lagi satu dah siap. Dia tengok yang dah siap dia jadi macam mana. Ni yang dah siap dia halus dia. Tadi dia ada bekas calar kat sini. Dan mana pakai Hilux tekan brek bergegar bunyi. Datang sini kita boleh skimming disc balik. Lepas tu kita boleh tukar brake pad. Yang boleh tekan button subscribe, boleh tekan button subscribe. Support-support LAN Automotive Engineering Work. Dan tengok lagi dekat kita punya video channel. Banyak macam-macam barang kereta kita buat. Boleh share dekat member-member yang mungkin ramai lagi tak tahu mana tempat yang boleh skimming disc, repair spot rim. Boleh share. Kita tengok kat sini. Sekarang ni kita dah skim disc Toyota Hilux. Kita nak pasang pula. Okay, jom kita tengok dia orang pasang disc. Pasang disc dengan pasang kaliper. Tadi buka, sekarang kita nak pasang balik. Amat senang, dia ada 2 biji skru je dekat bahagian belakang. Okay, ni skru dia pakai. Berepek dia pun nak tukar pun cukup senang. Tak perlu nak nak buka kaliper. Buka 2 pin atas pun dah boleh buka, dah boleh tukar brake pad. Ni sebab kita skimming disc, kita kena buka lah sebab nak skimming disc. Dah skim di dia pun licin lah. Memang cantik dah skim.
Kebanyakan Toyota Hilux, bila kita tekan brek, masalah dia banyak. Bila brek, bergegar. Tekan brek, bergegar. Kalau ada masalah tekan brek bergegar, boleh datang je dekat LAN Automotive Engineering Work. Lain-lain kereta pun ada. Jangan lupa tonton dekat video channel LAN Automotive Engineering Work. Macam-macam kereta lagi ada sana. Macam-macam barang lagi dia orang buat. Sambil kita tunggu dia orang pasang, kita boleh tengok jalan-jalan ada apa lagi kat sini. Okay, macam ni brek. Tukar brek Mercedes AMG. Mercedes tukar brek AMG. Yang ni tukar brek. Yang tu pembrek. Alhamdulillah, Toyota Hilux ni dah siap skimming disc. Sekarang kita orang nak try. Nak pakai Hilux, jangan lupa kalau brek gegar boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Yang menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Okay, sekian dulu daripada saya, LAN Automotive Engineering Work.